Apoya, kenapa? Apa? Sundar garu? Yang ni Sundar garu? Jadi answer? Ah, ini dia Subramanya. Ini Vela pula. Abotu, anaknya Vela ni pelik kadu? Ia lawat sih sebete? Awan ni terbawa dah. Nak kau sama orang macam ni? Ah, Rose ni tu macam ayah macam ni. Ekra, ini? Ia Rose ni pelan cepat ano? Amai edar cukup tu beli pun ini. Alah beli pun ni ada. Abba, alah ini cepat sah. Amai orang guna ru. Mara Rose, amai awar uan edar kita ni kan? Dukra boshiri ke? Anak aku kata. Nak kanam kalan ani? Cha, dua Subramanya. Ia utak anggar. Where are you, mother? Yemona, you're going to get a little bit of a hand.